Okay. assalamualaikum. Kuliah online dengan saya untuk khusus entrepreneurship, topik nombor 1 business ownership. Okay, ah uh, factors that influence uh, the choice of entrepreneurial ownership ada 4 lah. Capital, uh, personal assets, point of control and share information. Kita tengok. So topik ni, kita, saya akan ulaslah apa uh, pentingan empat poin ni, mempengaruhi kita dalam uh, apa untuk business ownership pemilikan, uh, pemilikan satu-satu business, untuk capital, the element, uh, the main element uh, determined of business is capital, capital ni ke kemampuan keuangan, uh, bahasa mudah je, small amount of capital, uh, kita boleh buka enterprise Median, medium and high capital uh, medium and high capital, kita boleh buka enterprise juga uh, enterprise ni adalah sole proprietorship ataupun uh, tu bahasa istilah dia lah sole proprietorship eh. ataupun median and high capital sole pun boleh, sole prop lah ataupun bahasa singkatan ni, eh. sole prop ataupun sediambahat lagi, kalau kita ada group of company <coughs> uh, group of company ni maksudnya ni bukan individu eh ini mesti bekerja secara berkumpulan group on company biasanya berhad lah ha, kita buka satu company berhad berhad ni berhad ni level dia boleh uh, kita boleh listing uh, listing company lah uh, list listing company dekat uh, bursa Malaysia uh, bergantung kepada market market cap kita ha, uh, market cap ni kita boleh masuk dekat ace market main market uh, ada ada different punya amount eh yang kita kena setkan Uh, macam uh, sendian berhad lah. sendian berhad ataupun private limited kan untuk median and high capital uh, kita kita panggil okay, median, uh, kita boleh kita boleh letakkan nilai nilai syarikat kita maksudnya dalam masa setahun tu kita kena mix lah contoh kita letak company kita tu RM500,000 uh, kan yang dia uh, jadi maksudnya dalam masa satu tahun tu kita kena sampai target kita RM500,000 uh, group of company Uh, okey takdelah okey tahu. Okey, point number 5. Uh, capitals capital uh, determined by company credit ability and number of asset. Credit ability. Uh, cash berapa banyak cash yang kita ada, berapa banyak loan yang bank boleh bagi kepada kita dan juga number of assets. Seperti, uh, tanah ke bangunan ke uh, kenderaan ke apa lagi? Number of asset. Uh, pemilikan saham ke atau uh, company tu dia banyak dia investment company. Dia ada banyak Itu boleh dijadikan sebagai aset Okay uh, Next Ok personal aset Personal assets Sole probe uh, Partnership liable to uh, creditor If lost. Uh, loss Loss incur. uh, Personal asset uh, Ni saya bagi contoh lah uh, solid probe ataupun enterprise punya status company Ataupun partnership dia kiranya company itu loss jadi dia akan effect kepada uh, personal punya asset uh, kalau sendirian berhak lain kita dah sebab tu nama dia private uh, limited uh, sendirian berhad uh, company itu status company itu kita dah asingkan personal asset dan juga company punya asset kalau enterprise personal asset dengan company itu sama jadi kalau apa-apa berlaku dekat company itu bankruptcy ke Uh, kena uh, apa kena saman ke ha? Uh, kena saman ke jadi uh, uh, apa uh, mahkamah boleh untuk menyita harta ataupun aset daripada company dan juga individu sekali ha, uh, tu risiko lah kalau kita gunakan uh, solid prop ha, uh, contohlah in the future kan kita nak buat satu satu bisnes yang besar lah ha, uh, bagus gunakan sender yang berhak lah Ha, nanti saya ceritakan macam mana untuk kita register eh. Tapi kalau soal prop ni murah je, RM60 setahun lah. Tahun RM60 kita boleh daftarkan company company kita tu. So, serendah RM60 setahun lah. Tapi risiko kalau kita bisnes tu besar, risiko kepada kita lah sebagai owner. Kalau company sedang berhad, risiko pada owner tak ada. Risiko kepada risiko tu dipindahkan kepada ke company lah all losses why number two, all losses will be borne eh will be borne by the company due to the separate entity okey be uh, borne company Itu nah, saya dah cerita tadi so, company sendiam berhad dan juga berhad tu uh, shareholder shareholder uh, shareholder. jadi losses tu terletak pada com company untuk sendian berhad dan berhad status Lalu solid prop risiko uh, tu kepada owner lah okay. uh, span of control aspect uh, of control ni uh, untuk solid prop uh, kita ada authority semualah uh, contohnya solid prop tu status dia pemilikan tunggal kita yang berkuasa lah uh, maksudnya berkuasa tu dari segi management lah kita dapat kawal uh, keu apa keuangan kita dapat kawal pengurusan lah semua, semua benda jadi uh, kalau kita ada partner uh, contoh partnership tadi share amount of partner uh, kawalan kita dah semakin terhad lah kalau ada partnership mungkin partner kita in charge in term of uh, logistic uh, jadi uh, financial uh, financial jadi dah kita dah dah ada hilang kawalan kita the person uh, the person who is responsible for initiating business not necessary to be a director uh, ni saya bagi contoh untuk company berhad ataupun sendirian berhad contoh saya uh, saya owner lah Ha, saya mempunyai major shareholder Major share di dalam company tu Tidak semestinya saya menjadi Director Apa? Ha, Director tu maksudnya uh, CEO lah, person in charge ha? Ha, Saya boleh juga jadi uh, Member of board Board of director lah, atas persetujuan Bersama Next uh, Sharing of information uh, Kalau kita uh, Rasa kita tak nak share ini information company business information. Kita nak simpan semua tu dalam dalam pengetahuan kita lah eh. Ha, jadi bagusnya kita gunakan SolidPro. Lah. SolidPro. Ah ha, enterprise punya company. Okey. Lagi kalau kita tak nak contohnya saya bagi contoh uh, company berhad ni, eh. syarikat berhad. Uh, company berhad ni dia kena declare berapa keuntungan dia. Ha? Ha, berapa keuntungan per quarter, first quarter, second quarter. Uh, keuntungan ke kerugian ke next project ke semua dia kena umum kepada public lah. Uh, tapi kalau kita tak nak kita nak simpan semua uh, uh, kita gunakan solid pro itu lagi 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 secure lah lagi selamat lah in term of sharing of information. Care expertise and capital amount, uh, sharing expertise ni uh, kalau kita ada partnership ah uh, uh, bahagian, ni kita ada partner uh, kita share kita 90%, partner kita 40%. Uh, jadi dia kita share lah between uh, two two member lah okay, information next ok quick assignment uh, 2.1 saya nak short answer uh, create a multiple choice of question uh, multiple choice question the ans and answer for this topic uh, pilih lah mana-mana satu sort of topik ada empat semua tadi kan ada capital ada span of control uh, ada empat semua dua ni saya tak ingat lah uh, jadi create multiple choice question and answer Dah hansa hantar apa hantar pada saya ke google classroom ni eh, don't forget title QA 2.1 full name and registration number ha, ni quick assignment ni saya nak remind adalah untuk kehadiran untuk kehadiran lah. mesti complete tiga lah 1.1 ha, 2.2 2.3 ha, kena hantar pada saya ok next uh, type of business uh, ownership okay, soleh okay, ada berapa sini ada empat semua eh? ada empat ada, betul lah ada empat ni eh? soleh so, uh, proprietorship single owner uh, simplest business structure tak perlu complicated maksudnya ada single owner ada satu uh, ada satu apa owner dah cukup kita dah boleh tubuhkan syarikat tu lah uh, partnership mesti ada tu lah uh, partnership seorang kita tak panggil partnership kan seorang kita panggil single kalau bedah berdua tu kita panggil partnership. Partnership ni 2 until 20%. Boleh jadi uh, apa? Shareholder lah. Ha, shareholder dalam satu-satu company. Share capital, uh, scale, skill, labor, profit or loss. Ha, semua kita share lah. Okay. Private limited company tu until 50%. Boleh ada dalam company punya organisasi. Okay. Cannot be sold to public. Ha, ingat ni kalau company sendirian berhad ni kita tak boleh minta dana daripada dana public daripada orang-orang awam orang, orang awam ha, tak boleh salah tu ha, kalau ada tu itu adalah skema lah. okey kalau public limited company mesti seven and limited membership minimum ada 7 lah ah ha, ni company berhad eh company statusnya berhad public limited company boleh eh ha? orang awam boleh beli, boleh menyumbang kepada company tu, boleh beli, boleh menjadi shareholder dalam company tu. Ah uh, can be purchase dalam KLSE. KLSE tu apa? Kuala Lumpur Stock Exchange. Ha? Kuala Lumpur Stock Exchange. Jadi boleh belilah share dia. Ha, ada yang 20 sen, ada yang 15 sen, ada yang 4 sen pun ada, ada yang RM5, ada yang RM20. Boleh beli. Okey, ha, maksudnya bila kita beli, kita beli share tu, kita adalah Secara tak langsung kita adalah pemilik ha, Bukan pemilik lah Pemilik besar sangat Adalah shareholder di dalam company tu Okay, kita akan tengok next up topik advantage and disadvantage for sole uh, proprietorship <coughs> disadvantage limited scale limited scale maksudnya company ni biasanya company kecil lah uh, SME ya yeah. small media enterprise eh. Yeah. limited scale Uh, incur all losses, itu uh, risiko dia kalau apa-apa berlaku dekat company tu akan effect kepada uh, owner punya personal asset point number 3, limited access to fund kita nak minta, setengah Seng dana tu dia dah bagi grant tu dia bagi status hanya company yang bahagia sahaja untuk boleh mohon dana tu jadi kita dah terhak lah uh, tapi dana untuk company uh, enterprise pun banyak kan SME ni banyak ok Uh, level of experience and ability uh, biasa company yang ni company baru lah uh, kalau company yang baru baru uh, less than 10 tahun lah eh uh, 10 tahun ataupun 15 tahun lah biasa dia akan pergi kepada company enterprise ni, kalau company tu dah stabil, uh, maksudnya kita nak ada uh, proper uh, proper apa, management uh, kita kena go kepada senior bahag lah senior bahag ni lebih teratur eh Ha, nanti kita akan tengok next up topik, ada saya ceritakan macam mana company senil bahag ni lebih bagus lah uh, advantage easy of formation, uh, kita buat register company itu within 1 days pagi-pagi petang dah ada company, dah registered dengan uh, suruhan jaya uh, syarikat Malaysia SSM eh full responsibility, semua responsibility kita tanggung sebagai owner transaction advantage transaction advantage ni adalah uh, percentage Ha, cukai kepada syarikat kalau syarikat sini berhak lagi besar syarikat berhak lagi besar dia punya cukai persentase cukai uh, fewer legal restriction ha, tak strict sangat untuk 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 peraturan undang-undang lah. ha, Okay, okey next okey untuk partnership <coughs> disadvantage partnership ni konflik Ha, kalau dah ada 20 manager partner dalam satu syarikat tu akan berlaku konflik lah susah untuk buat keputusan. Lagi share control iaitu dikawal oleh banyak pihak lah. ha, susah untuk kita cairkan untuk buat keputusan. Share profit ha, kalau dah untung sikit kena bahagi 20. Sakit ni. Eh. Kalau untung banyak tak ada masalah eh. Kalau untung sikit kena bahagi kepada partner lah, Bilangan partner. Okay. Lack of experience and ability. Ha, biasa company macam ni kita biasalah partnership ni dia masih lagi uh, dia sama juga dengan uh, solid prop lack of experience and ability ok kita tengok advantage direct award direct award ni uh, contohnya company tu kita nak minta uh, kalau kita dapat job tu uh, terus proceed lah direct award uh, finish job dapat payment direct award ok lagi combine talent uh, contohlah tadi saya bagi ada dua contoh kan eh. kalau partnership ni kita ada dua member ha, seorang kita seorang bahagian uh, apa uh, corporate lah corporate in term of management seorang lagi bahagian teknikal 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 dia uh, jadi kita combine dalam partnership company teknikal tu uh, mungkin dia ada skill untuk develop uh, coding ke buat website ke buat apps ke atau ha, uh, teknikal combine talent ha, sebab nak buat semua tak mampu eh jadi kita combine talent combine untuk wujudkan satu company ha, dalam partnership lah suggestion advantage sama juga dengan sole prop tadi dia small percentage ah ha, tax yang perlu dibayar kepada syarikat lah. Dan lagi advantagenya share past risk share bus risk, ha, share bus risk. Ha, contoh kita ada risiko eh ha, berbanding dengan sole uh, prop tadi risikonya atas owner owner individu je tapi kalau kita partnership risikonya dah jadi dua ah ha, bergantung kepada semua uh, partner kita lah contohnya bisnes tu bankrupt. Ha, maksudnya semua akan akan menanggung kerugian lah yang berada di dalam uh, syarikat tu. Partnership. Okay, private Air limited uh, higher higher startup cost. Higher ni maksudnya dalam untuk wujudkan satu uh, private limited untuk registration saja eh. Saya share eh. Uh, tadi soleh pro RM60 ringgit eh. Untuk uh, private limited untuk wujudkan syarikat Sdn Bhd ni untuk startup cost And, uh, untuk tahunannya 4000. Ah 4000 ah uh, 4003 lah. uh, hingga 4000 lah. Untuk wujudkan senyambahan ni. Higher disadvantage next uh, disadvantage higher taxation percentage tax tu so tinggi lebih, tinggi daripada Dolly Pro. Uh, limited membership Uh, limited membership ada uh, ada berapa ni? Ah saya tak ingat. 20 eh. Uh, nah, 2 hingga 20. Like uh, less than 20 lah. lack of freedom. Ah uh, of freedom maksudnya kita nak Uh, tentukan hala tuju syarikat tu ada ada uh, apa ada kekangan lah sebab uh, company yang bahag ni ada, akan akan di audit lah uh, audit dari segi uh, transactionnya dari segi cash flownya uh, dari segi uh, itu itu biasanya di lah dari segi pengurusannya uh, akan ada audit uh, jadi kalau sole pro lebih ada banyak kebebasan kalau sini bahag ni uh, kena ada audit lah uh, advantage eh? advantage uh, limited liability ha, limited liability saya macam saya beritahu tadi kita dah pindahkan risiko tu kepada company owner tak ada masalah kalau kalau sekiranya company ni bankrupt hanya syarikat sahaja yang bankrupt lah owner secure ha, owner boleh start bisnes lain ke eh. ha, kalau sole pro tu kalau company tu diistihar bankrupt owner pun diistihar bankrupt ha, itu bahayalah dan semua asetnya ditarik balik lah Ha, digunakan untuk membayar hutang lah dan sebagainya advantage uh, lagi attract sikit employee ha, bila bila employee tu tengok tendang bahag dia lebih uh, meyakinkan lah untuk dia bekerja di satu syarikat ha, syarikat. easy expansion expansion nak berkembang lagi senang ha, tu belajar jazz kalau company tu dah mula berkembang, ha, bagusnya kita tukar kepada sendirian bahag company. Barulah company itu lebih lebih cepat untuk berkembang dan pengurusannya lebih teratur. Lah. next uh, easy to raising capital uh, kita nak access kepada dana grant daripada kerajaan tu lebih lebih mudahlah untuk company private limited public limited disadvantagenya higher high, high startup cost uh, tadi dah 4000 kan? untuk private limited uh, untuk public limited lagi tinggi Uh, high high taxation huh, cukai dikenakan lebih tinggi restriction of activity public uh, public limited ni tak boleh buat keputusan sesuka hati lah sebab dia mesti ada kelulusan daripada board of director director ni mungkin ada uh, tadi tujuh kan minimum tujuh dan maximum unlimited huh, uh, unlimited bergantung kepada uh, percentage yang dipegang oleh shareholder lah shareholder tu satu-satu syarikat lagi okay, disadvantage Financial disclose Kita kena uh, Public public company ni uh, Public company uh, Setiap quarter dia kena Bagi quarter report uh, Quarter report untung ke rugi ke Apa dia punya new uh, Expenditure ke Apa dia uh, Total asset yang dia ada Total profit Total cash uh, Semua Semua tu kena disclose Kena paparkan kepada Umum Dah uh, nama public listed company eh. Yeah. Okay. next uh, advantage uh, limited liability uh, maksudnya shareholder selamat uh, semua risiko tu di atas company atas company berbeza dengan solid pro semua risiko uh, atas owner uh, seni yang berhad risiko tu atas syarikat owner dengan tu selamat lah <coughs> lagi kita boleh transfer ownership uh, pertukaran share board of director tukar CEO lebih mudah ha? lebih mudah untuk kita transfer eh? easy expansion untuk perkembangan uh, pengembangan bisnes ke uh, bisnes tu untuk grow nya lebih senang dengan public limited uh, economies of scale ha, uh, maksudnya berskala besar uh, bila status company tu public tu dia dah jadi satu scale yang besar lah ha, uh, di bawah public public Listed company tu Ada banyak anak syarikat di bawah ni. Jadi setiap anak syarikat tu Biasanya diwujudkan untuk uh, Satu projek Dapat new contract New company Dapat new contract New company uh, Untuk memudahkan pengurusan uh, Dari segi account ke Dari segi uh, Pembelanjaan uh, Sebab tu Public limited ni Dia ada group of company okay, Next Okay, quick assignment 2.2.1 is a uh, short answer what does it mean by financial disclose for this evention of public listed company uh, siapa yang ingat dengar saya cakap tadi saya dah hurai tadi financial disclose tadi uh, boleh Type balik dan hantar ke Google Classroom don't forget title uh, quick assignment 2.2 uh, full name and registration number okey uh, kalau tak jumpa Google eh, financial disclose What does it mean? By Financial Disclose okay. ha, Ni kita nak register company lah uh, Registration uh, So oleh, uh, Proprietorship Dan partnership Ada 5 step 5 step 1 uh, Step pertama kita tengok uh, approval company name ha, Mesti kita ada company name dulu Dan diluluskan oleh SSM Maksudnya company name ni valid Ada Masih kosong lah ha. Masih kosong Masih tak ada Tak ada company Tak ada redundant Nama eh Okay Overall company name Maksudnya Nama tu available Next proceed ke Second step uh, Registration of business Kita daftarkan nama Daftarkan kita punya Nature of business Kalau construction Construction lah uh, Biasa kita boleh letak Dua ataupun tiga lah uh, Kalau nak tambah lagi Kena bayar lagi Tambah kita punya Nature of business Construction Ataupun kita letak uh, Supply eh, ha? supply lagi kita letak printing ke aa, lagi penyediaan makanan ke uh, tu, tu adalah nature of business yang kita boleh masukkan semasa pendaftaran tu lagi send related dokumen uh, kena hantar dokumen tak banyak kan kalau untuk solid prop ni tak banyak dokumen IC aa, macam tu je certificate of approval dapat certificate daripada SSM kemudian start every year renew lah every year setiap tahun renew renewing business registration session saja untuk soleh pro pre-potashi eh, ataupun partnership lah ok registration uh, private uh, limited company sama juga dengan step 1 tadi kita propose name of the business uh, cadangkan nama adakah nama tu masih lagi available uh, Cadanglah cadang lah 5 lah at least 5 nama company kemudian uh, secretary apa Uh, apa si secretary company tu tak apa dia akan pilih lah uh, dia akan bantu kita untuk daftar reservation of the approved uh, dapat reservation of the approved name then third prepare and sending document uh, kena hantar lah ada ada banyak dokumen kena hantar tangan kena sign uh, stand duty uh, kemudian dokumen tadi kena stand duty kan uh, stand duty and registration fee pun kita kena bayar kan? biasa total cost ni dalam 3 hingga 4 ribu lah eh. Uh, kalau nak senang, kita hire je uh, company secretary. Dia akan uruskan semua. Uh, tinggal kita bayar je lah. <coughs> then, number, number five, uh, corporate declaration certificate. Uh, tadi sama juga dengan ni. Kita dapat certificate, then kita boleh start business lah. Okay. Then, kita tengok public limited company. Uh, public limited company. Company berstatus berhak lah. Okay, purpose ni of the business sama juga. Purpose name, adakah nama tu available, reservation of the approval name, dapat reserve Prepare dokumen, and then yang ni yang beza, point number 4 Prepare the prospectus Prospectus ni adalah kita ceritakan uh, company punya background uh, Bukan company one page punya background ni eh. uh, Include everything lah Kita berapa asset yang kita ada, apa kita punya vision Uh, apa yang nak da contohnya dana daripada public awam ni apa yang kita nak gunakan untuk kembangkan lagi uh, kita punya business uh, apa yang kita nak buat dalam prospectus ni uh, list of list of client yang kita ada apa uh, cash money lah, semua lah okey then stamp duty dan registration fee yang kita dapat a uh, certificate uh, official certificate daripada uh, pendaftaran lah Okay, uh, last, the okay, last quick assignment 2.3. So answer, uh, so answer. How much, how much fee for registration new sole, sole uh, proprietorship in private limited company? Ah, tadi saya dah ada share, saya dah share tadi kan? Ah, dalam dalam video ni ah, uh, boleh boleh rewind balik, tengok balik. Berapa harga perlu dibayar untuk uh, new company sole pro sole pro ataupun enterprise company dan juga private limited company. Untuk kita bayar kepada a uh, kepada SSM, private limited kita bayar kepada company secretary. Berapakah harganya? Okay. Kemudian hantar kepada Google, hantarnya Google Classroom, title UA2.3 full name and registration number. Jadi itu saja untuk chapter 2, business ownership. Thank you.